Dekat aku nak cabut ni, Q. Fawaz, aku dah boleh masuk dah, Fawaz. Alright. Kau tengok bilik kecil. Tengok bilik kecil je. Ada. Babi dia keluar. Ada bilik kecil eh. Ah, luar, kat bawah. Dekat bawah. Kat aku. Merah kat cermin eh. Nice. Kabul lah. Ace kabul lah. Betul tak kabul? Ash naik. Kat piano. Ash kat piano. Ada orang kami tahu aku lari. Kami naik team. Enemy drone dropping for scan. Clear. Ah, semua ni janitor. Au, babi for strap. Nice. Wait, what? Tak mana Syuk? Kat luar ni. Wow. Kat luar je. Ada kitchen ni. Masuk. Allah, dah masuk. Aku nampak. Scope. Dah masuk. Lepas. 5 seconds to go. Nice. The bomb diffuser has been successfully deployed. Send it located. Disable it. One out four remaining. Fuel cutter. Bye. Loading new magazine. Ada orang di situ. Ada dua kabin pada ni. Ying ada ying. Dia mana tembak. Tikap besar. Ada blitz babi. Ada. Uff, dapat. Tak adil gila sial. Aku tengok blue. Garah depan ni aku tengok ah. Garah besar kan? Ada. Dia tengah drone. Op 4 has spotted the biohazard container. Nah. Babi. Alah, dengar pula. Sorang. Sorang je kat garam. Tengok. Ada step. For last stop. Kau ni dia. Oh. For eliminated. Mission successful. Is ke? Ada orang lagi je. Kat atas ada eh? Apa dia buat? Apa? Baki tu buat? Tak faham aku.
Tak ada Fawaz, jangan pergi dekat MB. Okay, tu dok. Ooh, depan aku. Alah, okay, dok hit balik ya. Kiri mira, kiri mira. Nice. Kat mana, kat mana? Hey, aduh. Yelah, kat luar. Sini eh, jaga. Turun, injil. Nice. Camera in position. Dia kill dead. Amaru. Kat mana Amaru, kat atas eh? Ah, lepas tu. Waduh. Ni tandas jap. Tanda dah buka. Dah pecah, boleh bagi. Dapat. Bawah kiri Zakuan, bawah kiri. One more kiri, dua kiri. Babi tangga dia. Tak mati. Ikut dua dekat belakang patung, Zakuan. Okay, belakang patung depan kau ni. Aduh, depan aku lah. Ada blade. Dah boleh mati. Nice. Juntun. Depan nak aku kat bawah kan? Juntun. Aku kat atas. Bawa office. Ada aku clear, Ah, pergi for. Alamak. Kau slow je. Kanan kau. Setting yang depan kau dulu. Tengah planting. Satu, tu kat sini eh. Okay, enter gate. Nice. Kat sini. Nice. Ni, dekat aku. Pegang. Ani. Babi betul lah dia pakai. Nice ada point. Dah masuk. Babi dia rush ke apa? Semua masuk dia, pintu. Tadi aku dengar ada zero. Macam ni. Duk tebi kat senang mobil ni tangga. Kat senang mobil. Dia push bilik kecil dia masuk.
Op 4, last stop standing. LOL. Kena wey. Oh, ambil kau depan muka. Laju sedok. Someone exposed you. You located a bomb. Belakang kau, belakang kau. Don't die though. Nice. Fuck, kena knife, kena knife, kena knife. Knife. Protect the diffuser. Hostile bomb defused. No. What? What? Dia lari pintu kanan kau ni. One friendly operator remaining. Ada dog dalam tu. Alah, dog dengan ni. Sebab hidup ni. One op 4 remaining. Mama dog lah. Kiri, kiri. Depam, depam. Nice one. You're about to get scanned. Starting the timer.